jelaskan bahawa Majlis Fatwa Kebangsaan telah pun memutuskan dan setiap daripada kerajaan negeri telah pun mewartakan tentang pengharaman Syiah ini. Syiah ini sebenarnya merupakan suatu perkara yang perlu untuk kita pandang secara serius, kerana dia boleh untuk merosakkan dari segi nilai-nilai akidah dan juga berlakunya bentuk-bentuk perpecahan dan sebagainya. Itu sebab Majlis Fatwa Kebangsaan telah pun bermesyuarat dan telah pun memutuskan. Dan cumanya hari ini kita dapat melihat bahawa mereka yang Syiah ini, kita payah sedikit untuk melihat pergerakan aktiviti-aktiviti mereka. Dan itu sebab kerajaan minta, khususnya di peringkat Kerajaan Negeri Perak kita, saya minta supaya masyarakat jika mendapati ada saja unsur-unsur yang bertentangan dengan ajaran Islam, khususnya bertentangan dengan sunnah wal jamaah, dan mereka lebih mirip kepada Syiah, jadi kita minta kepada masyarakat supaya dapat memaklumkan, khususnya kepada Jabatan Agama Islam, di Pejabat Agama dan sebagainya. Dan kita sedang memantau kegiatan-kegiatan ataupun aktiviti-aktiviti ini. Dan di Perak sebenarnya ada, cuma saya tidak boleh untuk memaklumkan berapa jumlah ataupun kumpulan-kumpulan tersebut. Tetapi sedikit sebanyak dia ada, dan kita akan sentiasa memantau pergerakan-pergerakan mereka. Walaupun sebenarnya saya katakan tadi, untuk kita melihat secara detailnya, memang mereka ini juga cilik. Mereka juga akan menyembunyikan bentuk-bentuk amalan mereka dan sebagainya. Cuma saya nak tekankan bahawa hari ini kalau kita lihat di Syria contohnya, bagaimana suatu pertentangan yang cukup dahsyat di antara Syiah dan Sunni contohnya, yang melakukan bentuk-bentuk kekejaman, kezaliman dan sebagainya. Dan kerajaan daripada hari ini merupakan sebuah kerajaan yang bertanggungjawab. Kita nak jaga kepentingan, keamanan, kemakmuran, dan kita nak supaya nilai-nilai agama itu, khususnya agama Islam ini, tidak dinodai oleh sesiapa saja. Dan dari segi sistem perlembagaan di dalam negara kita juga, agama Islam merupakan agama resmi, dan juga perlu untuk masyarakat ataupun agama-agama lain juga kita saling hormat menghormati di antara satu sama lain. Dan saya berharaplah sekali lagi supaya pengamal-pengamal Syiah ini, supaya mereka bertaubat, kembali ke pangkal jalan, dan kita kena melihat senario di dalam negara kita.